pencemaran udara. Jadi tajuk ini Cigo rasa kamu tidak ada masalah, biasa dengar perkataan ini. Dan kamu pun sudah tahu lah ya, bila disebut pencemaran udara, kamu paham apakah yang akan kamu belajar dalam tajuk ini. Oke, mari kita lihat slide seterusnya. Oke, pencemaran udara merupakan ya satu keadaan yang melibatkan kehadiran sebarang bahan pencemar dalam udara. Keadaan ini menyebabkan kemudaratan dan ketidakselesaan kepada manusia dan juga organisme hidup lain. Oke, selain itu dia merosakkan alam sekitar apabila dibebaskan ke atmosfera ya. Oke, kalau kamu nampak latar belakang slide itu, kamu tengok asap ya, asap tebal daripada kilang. Itu daripada kilang. Adakah kilang saja yang melepaskan asap-asap yang tebal ini? Tentu ada lagi penyebab lain kan? Oke. Alright, kita teruskan slide yang seterusnya. Oke, jadi di dalam gambar raja ini kamu boleh melihat ya punca-punca kepada pencemaran udara tadi. Oke, kita lihat punca dahulu ya. Oke. Puncanya pembakaran terbuka, rokok, dan juga kebakaran hutan. Oke. Apabila berlaku pembakaran terbuka, kebakaran hutan, maka bahan pencemar yang akan terhasil adalah habuk, jelaga, asap, dan juga zara logam. Oke, kita betulkan balik. Kita bermula daripada bahan pencemar dan daripada punca ya. Kita terbalik pula punca kepada bahan. Kita sepatutnya bahan pencemar apa? Contohnya bahan pencemar yang kita jumpa dalam udara ini adalah habuk, jelaga, asap, dan juga zara logam. Puncanya daripada mana? Pembakaran terbuka, daripada asap, rokok, ataupun daripada kebakaran hutan. Apa beza pembakaran terbuka dengan kebakaran hutan? Oke, kalau kebakaran hutan ini dia merujuk kepada hutan yang terbakar lah ya. Kalau pembakaran terbuka ini tidak semestinya hutan yang terbakar. Orang bakar sampah sarap di sebelah rumah kamu kan, dengan kuantiti yang banyak, yang lama ya. Kalau dia bakar dalam 2-3 menit, 4 menit oke lah. Tapi kalau dia bakar sampai berhari-hari, maka dia akan menyebabkan pencemaran. Oke, seterusnya daripada asap juga, jelaga yang di atas dia. Oke, karbon monoksida, oke, sulfur dioksida, nitrogen dioksida, dan juga plumbum ya. Oke, puncanya daripada exhaust kendaraan ya, exhaust kendaraan dan juga kilang ya. Oke. Kemudian bahan pencemar yang dibebaskan ke udara juga daripada jenis bahan radioaktif, yaitu daripada loji jana kuasa nuklir. Di negara kita ini tidak ada ya. Oke, yang seterusnya pencemaran semburan pestisida ya, pestisida daripada aktiviti pertanian dan juga perladangan. Oke, bahan yang seterusnya ini dia debu lah, tidak jelas di sana habuk juga, daripada tapak pembinaan, oke, kilang-kilang dan juga kuari batu kapur. Oke, next slide. Ini yang tadi ini ya, habuk dan juga debu lah. Gambarnya ini terpotong di sini, sambung di bawah sini. Oke, ini yang radioaktif tadi, Cikgu sudah ya, sebut tadi di sini ya, radioaktif nih. Oke, yang seterusnya bahan pencemar klorofluorokarbon ya, CFC. Oke, daripada alat pendingin udara, peti sejuk, semburan aerosol, dan juga kilang
elektronik. Nah, yang tadi itu habuk dan debu itu yang sudah Cikgu sebut lah. Oke, jadi bahan-bahan pencemar yang Cikgu sebut tadi ini coba Anda pahami, ingat ya. Dan puncanya. Nah, dan puncanya. Dari mana dia berdapat? Sebab debu, habuk, ya, klorofluorokarbon, bahan radioaktif ini, semuanya ini akan terlepas ke udara dan dia akan memberi kesan lah. Kesannya apa? Kemudaratan dan juga ketidakselesaan kepada manusia dan juga organisme yang lain. Semua inilah yang kita sudah yang Cikgu terangkan tadi. Tidak boleh dilepaskan sesuka hati ke dalam udara. Oke. Seterusnya kita lihat udara yang tercemar ya. Oke, udara yang tercemar boleh mendatangkan penyakit dan juga ketidakselesaan kepada manusia. Oke, pelbagai langkah boleh dijalankan untuk mencegah dan mengawal pencemaran udara daripada berlaku. Tengok perempuan itu pakai mask. Nah, dulu mask ini kita pakai ya, bukannya sejak 2 tahun ini ya. Nah, penggunaan mask ini digunakan apabila udara di sekeliling kita tercemar dengan teruk ya. Tercemar dengan teruk, maka kita diwajibkan memakai mask apabila keluar dari rumah. Dia pakai mask ini bukan sebab COVID, bukan sebab SOP. Ini akibat pencemaran udara ya. Kalau kamu masih ingat dulu, mungkin kamu di sekolah rendah dulu sering berlaku kejadian jerbu kan. Jerbu. Oke, apabila pembakaran hutan secara tidak terkawal berlaku, maka jerbu ini berlaku dan kesannya adalah penglihatan kita nih menjadi kurang. Oke. Seterusnya, kesan buruk pencemaran udara yang pertama sekali dari segi aspek kesehatan manusia ya. Oke, asap dan jelaga menyebabkan masalah kesesakan nafas. Oke, kalau sulfur dioksida pula, kawan kamu angkat tangan. Ada soalan? Ina ada soalan? Ina official. Ada soalan? Kamu raise hand. Kalau tidak, cukup teruskan ya. Oke, karbon monoksida pula menyebabkan sakit kepala, kerencatan akal dan akan membohong. Oke, karbon monoksida ini dikeluarkan oleh asap kendaraan ya. Asap kendaraan. Jadi jangan coba-coba sedut ya. Kalau kamu secara tidak sengaja pun kamu akan rasa sakit kepala ataupun pening. Oke, seterusnya zara daripada asbestos, kanker paru-paru, zara pelumbung pula, kerencatan akal. Oke, bagi kanak-kanak dan juga bayi ya, zara daripada pelambung. Oke, seterusnya bangunan dan juga infrastruktur. Biasa kita hanya memikirkan pencemaran udara ini mendatangkan kesan kepada manusia dan juga hewan lah ataupun tumbuhan. Sebenarnya tidak ya. Oke, pencemaran udara juga akan mendatangkan kesan kepada bangunan. Ya. Oke, habuk dan jelaga mengotorkan bangunan. Ya, bangunan yang cantik itu jadi tidak jadi comot lah, berdebu, berhabuk ya. Oke, yang kedua, hujan asid mengakis struktur konkrit dan juga batu kapur ya. Nah, ini lagi bahaya. Apabila udara di kawasan itu tercemar dengan gas-gas yang berbahaya ya, seperti karbon monoksida, ianya akan bercampur dengan air hujan ya, dan akibatnya dia bertukar menjadi asid. Oke, kalau bangunan itu dibina daripada batu kapur, memang kebanyakan daripada kapur, yaitu simen itu batu kapur ya, maka dia akan mengakis dalam tempo masa yang lama lah, bukan hari dikena besok reput. Jadi bangunan itu sepatutnya boleh tahan beratus-ratus tahun, mungkin dia boleh tahan hanya berpuluh-puluh tahun sajalah. Oke, yang kedua, pengaratan asid. Banyak struktur-struktur yang diperbuat daripada besi nanti akan jadi berkarat.
berkarat. Jadi sudah tentu akan menyebabkan masalah lah kepada bangunan tersebut ya. Kalau besi dia berkarat, direput, maka bangunan itu tidak akan kukuh. Oke, kalau kita mau mengelakkan, kena keluar kos lah untuk membaiki kan. Nah, itu perkara yang perlu diterimalah, perlu diambil perhatian. Oke, dari segi tumbuhan dan hewan. Oke, tanah beresit menjadi kurang subur. Oke. Oke, tanah menjadi beresit, jadi dia jadi kurang subur ya. Oke. Jadi oke. Hujan asid ini menyebabkan sumber air pun jadi beresid. Sebabnya air hujan tadi itu dia akan mengalir ke sungai kan, ataupun tasi ataupun kolam. Jadi secara langsung air di situ beresid lah. Dan kalau ada hidupan di sana sudah tentu dia akan terjejas ya. Oke, asap dan juga jerubu mengurangkan cahaya ya matahari sampai ke bumi. Kalau berlaku kejadian jerubu ya yang sangat tinggi, kita akan nampak seolah-olah kita berada pada waktu malam. Tidaklah juga gelap gulita, tetapi suasana dia itu tidak seperti biasa ya. Waktu tengah hari pun kita rasa seperti waktu subuh. Makanya cahaya matahari itu tidak sampai ke bumi, dihalang oleh asap dan juga jerubu. Akhirnya proses fotosintesis itu menjadi perlahan. Kalau ini berlaku dalam tempo jangka masa yang lama, kesannya kepada tumbuhan tadilah akan mati. Oke. Iklim bumi juga akan menerima kesan. Iklim bumi. Iklim bumi ini maknanya kalau suhu biasa kita 36 derajat Celcius ya, tetapi kalau kawasan kita ini sudah dipenuhi oleh asap dari kilang, kayak asap dari exhaust kendaraan, pembakaran terbuka, maka suhu kawasan itu akan meningkat ya. Oke, suhu yang meningkat ini kita akan panggil suatu kesan yang dipanggil sebagai rumah hijau, green effect house ya, kesan rumah hijau. Oke, kawasan sangat panas di kawasan bandar ya. Oke, suhu meningkat. Sebabnya kalau kamu di kawasan bandar, kamu terasa amat panas. Kamu balik kampung, rasa sejuk. Nah, itu kesan rumah hijau langsung itu. Oke, seterusnya gas klorofluorokarbon atau CFC ini menyebabkan penipisan lapisan ozon. Oke, kalau yang gas sulfur dioksida, nitrogen dioksida ini pula akan menyebabkan hujan asid seperti yang Cikgu terangkan tadi, dia punya kesan buruk lah, sudah Cikgu sampaikan kan. Oke. Jadi oleh karena kesan buruk ini amat dahsyat, ya mungkin kamu kata tidak nampak pun Cikgu berapa banyak Cikgu kereta yang tetapi pada masa akan datang memang kita tidak akan dapat bayangkan ya kalau dia tidak terkawal. Jadi dia perlu dikawal lah. Oke, jadi langkah-langkah mencegah dan juga mengawal ya. Kita tidak boleh menghalang pembangunan kan. Oke, kita tidak boleh menghalang kilang-kilang daripada nah, kita tidak boleh menghalang kendaraan itu lalu di atas jalan raya. Jangan kata cukup kita mau halang kita tutup kilang. Kendaraan tidak boleh bergerak di atas jalan raya. Tidak boleh. Jadi ada cara dan juga kaidah dia lah. Yang pertama sekali, kalau kamu baca di sana, kepada perokok yang merokok di kawasan larangan didenda. Kalau seseorang itu didapati melakukan pembakaran terbuka didenda. Ya, kalau kendaraan yang lalu di atas jalan raya itu asapnya macam asap kereta api, kan? Pernah tengok asap kereta api kah? Kereta api zaman koboi-koboi dulu tuh. Ya. Kalau kereta api itu panjangnya 5 gerabak, asapnya pun panjangnya 5 gerabak. Asapnya.
ya. Nah, oke, yang seterusnya tidak membenarkan kilang dibangunkan di kawasan perumahan. Ya, kesannya kepada penduduk di sekitar lah, ya. Rumah-rumah di situ akan terdedah. Seperti yang Cikgu nyatakan tadi, bangunan itu jadi hodoh lah, penuh abu, kan? Kena lagi hujan asid. Nah, jadi dia tidak menjadi dia jadi tidak menarik. Oke. Oke, kita pergi slide seterusnya. Oke, melalui pendidikan. Nah, pendidikan di sekolah sering menekankan pencemaran udara dan juga langkah-langkah mengawalnya, seperti yang kamu lakukan sekarang lah. Kita belajar tajuk ini secara tidak langsung, kamu tahu ya betapa kamu perlu mengawal pencemaran ini daripada terus berlaku dan tidak terkawal. Oke, program anti merokok. Oke, galakkan untuk berjalan kaki atau menunggang basikal. Ya, apabila kita berjalan kaki atau menunggang basikal, secara tidak langsung kendaraan kurang di atas jalan raya. Oke, menggunakan kendaraan awam ataupun berkongsi kereta. Ini banyak membantulah, ya. Selain dapat mengurangkan kesesakan jalan raya, ianya juga dapat mengawal pencemaran udara. Oke, untuk makluman ya, ini makluman saintifik lah yang Cikgu dapat daripada pembacaan Cikgu. Oke, apabila seluruh dunia ya dilanda wabak pandemik COVID ini, kawalan pergerakan telah dilakukan, kan sudah hampir masuk tahun yang kedua lah sudah pada tahun ini. Oke, didapati bandar-bandar besar ya di dunia ya, dia punya kadar pencemaran udara ini turun secara mendadak. Mendadak. Karena apa? Karena inilah ya, bila kawalan pergerakan dilaksanakan, kendaraan kurang bergerak di atas jalan raya. Jadi ini satu bukti, satu fakta ya, bahwa pencemaran udara yang berlaku di dunia pada hari ini akibat daripada aktiviti manusia. Ya, begitu juga dengan air ya, sungai ya, kawasan-kawasan sungai didapati semuanya dia punya kadar pencemarannya telah menurun begitu ke tara apabila pandemik COVID ini melanda seluruh dunia. Jadi boleh dikatakan, bolehlah kita bukan juga cukup cakap lah kan. Nah, kamu boleh pikir lah bahwa dunia kita ini sudah terlalu tua macam manusia kan. Nah, kalau kita sakit, kita perlu rawatan, betul atau tidak? Kamu coba dokter kan. Nah, jadi dunia ini mungkin inilah rawatan dia, kita nak kontrol ya bahan-bahan pencemar ini. Ya, mungkin kita tidak pasti ya, kita tidak nampak, mungkin kadar pencemaran yang sebenarnya terlalu tinggi akibat tindakan manusia ya. Jadi dia antar COVID, dia dapat turunlah secara perlahan. Ya, kita pun berdoa lah semoga COVID ini beransur pulih supaya kita boleh sekolah seperti biasa. Oke, melalui sains dan teknologi. Ini sangat jelas ya, sangat jelas. Oke, di mana penggunaan kendaraan hybrid ya yang menggunakan baterai telah mengurangkan kendaraan yang menggunakan bahan api seperti diesel dan petrol lah di jalan raya. Ada ini ya kereta yang pakai dia masih menggunakan bahan api petrol, tetapi dia ada baterai ya. Penggunaan dia dua lah. Maksudnya bukan 100% menggunakan bahan api petrol atau diesel. Jadi secara tidak langsung dia sudah mengurangkan kesan asap itulah. Oke, peti sejuk menggunakan klorofluorokarbon ini sudah diganti dengan hidroklorofluorokarbon. Oke, yang seterusnya pemasangan penapis cerbong asap di kilang. Maknanya ada satu filter lah. Asap itu sebelum terlepas ke udara dia sudah ditapis dulu. Maksudnya asap yang keluar itu dari segi karbon monoksida dia itu sudah dikasih kurang.
Oke, yang seterusnya penggunaan penukar pemangkin pada kendaraan. Nah, ini pun sama seperti uh, cerobong asap lah, tapi kita panggil dia sebagai bermangkin pada kendaraan motor. Nah, dia mengurangkan hasil asap kendaraan lah ya. Oke, yang ke berapa itu? Kelima di sana penggunaan kaedah penggunaan pestisida dengan kaedah kawalan biologi ya. Oke, kawalan biologi ini biasa pada ladang ini dia menghadapi masalah mungkin serangan serangga perusak, tikus. Jadi biasanya pengurusan ladang dia akan gunakan racun kan. Tapi perkara ini boleh diatasi dengan menggunakan kaedah kawan biologi, yaitu menggunakan hewan ya. Contohnya kalau tikus ini mereka akan letak apa yang makan tikus itu. Mungkin kamu kata menggunakan kucing. Kadang itu diletak banyak kucing lah supaya kucing itu akan menangkap tikus. Ataupun ular. Kalau ular pula mungkin bahaya kepada pekerja kan. Mungkin mereka menggunakan perangkap tikus lah. Oke, perangkap tikus. Ataupun menggunakan kelawar. Sorry, bukan kelawar, apa namanya? Burung hantu. Burung hantu, menggunakan burung hantu. Oke. Oke, cikgu teruskan. Semua habis sudah nih. Oh, habis sudah. Oke ya. Sudah slide-nya. Jadi itulah ya. Cikgu rasa tidak ada masalah lah untuk kamu paham dan jelas ya apa yang cikgu sampaikan pada pagi ini lah. Oke, cikgu buka soalan kalau ada. Ada sebarang pertanyaan? Eman? Tiada sih. Tiada? Oke. Ya. Jadi kita sudah selesai bab 7 ya. Walaupun kita belajar sejarah PDPR, kita kena teruskan juga. Insya Allah ya. Nanti kalau buka sekolah kamu juga ada kalau kamu masih ingat lagi juga ada bagi hari itu dalam kelas ada modul ya. Kamu bergantung sepenuhnya kepada modul itu untuk sebagai nota nanti nota dan juga ulang kaji lah. Ya insya Allah buka sekolah nanti cikgu modul itu sudah sampai sebenarnya. Cuma cikgu tidak tidak dapat berikan kepada kamu lah karena kita masih dalam perintah kawalan pergerakan kan. Dilonggarkan sudah, nanti mungkin boleh kita minta pelajar datang ambillah ke sekolah ataupun kita tunggulah sesi persekolahan, nanti juga akan bagi setiap pelajar akan dapat modul itu ya untuk semua tajuk. Oke, jadi kalau kita rujuk buku teks ya. Oke, di sini duduk jangan. Tiada cikgu. Salam.